Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Kami daripada kumpulan CK Team daripada Kolej Matrikulasi Pahang ingin membawakan kepada anda projek inovasi kumpulan kami iaitu bertajuk Penggunaan ChromaKit dalam Amali Fotosintesis bagi program matrikulasi. Di era pandemik dan di era endemik pada hari ini, pembelajaran kendiri merupakan suatu keperluan terutama kepada pelajar yang perlu menjalani kuarantin kendiri. Tempoh kuarantin COVID-19 yang lama menyebabkan pelajar ketinggalan menghadiri amali fotosintesis secara bersemuka. Oleh itu, projek inovasi kami berfokus membina set ChromaKit khusus bagi pembelajaran amali fotosintesis program matrikulasi. Set ini dilengkapi dengan alatan eksperimen, manual, nota dan soalan yang boleh diakses dengan mudah menggunakan kod QR. Mengambil inspirasi daripada kit ujian COVID-19, set ChromaKit ini ringan dan mudah untuk dibawa. Antara kelebihan dan kebolehgunaan set ChromaKit ini, ianya praktikal. Ia ringan, kecil dan mudah untuk dibawa. Melalui set ini, amali fotosintesis boleh dijalankan secara kendiri di bilik blok kediaman mahupun di rumah. Selain itu, maklumat berkaitan amali fotosintesis boleh diakses dengan mudah menggunakan kod QR. Dan set ini harganya mampu untuk dimiliki.